sejahtera. Di sini saya akan. Okey, ya, ya. Tangan tu jangan pegang. Lepas deh. Lepas tengah. Okey. Okay. Di sini. Di sini saya akan berkongsi pengalaman saya berada di Sarawak, Bumi Kenyala selama 4 tahun. Selama 4 tahun. Selama 4 tahun. Ooh. 4 tahun dah. Tahun pertama. Untuk pengetahuan tuan-tuan. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Keperbagaian etnik di Sarawak. Bukan cerita kenapa kenapa perlu di Sarawak 4 tahun tu. Untuk buat apa kerja apa ya? Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, saya berada di Sarawak selama 4 tahun. Selama 4 tahun. Selama 4 tahun kerana saya belajar di sana, iaitu di Universiti Malaysia Sarawak. Dan saya habis belajar pada tahun 2014. Jika saya lihat di sana, pelbagai keperbagaian etnik dapat kita lihat. Pelbagai etnik itu kaum Iban, Bidayo. Ijai, Zaiful, luruskan badan, nampak seksi macam tu. Antara tempat-tempat yang menarik saya lihat di sana, ada tiga perkara unik yang ingin saya kongsi. Antara tiga perkara yang unik yang saya dapat kongsi kepada tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Okay, bagus. Iaitu antaranya yang pertama, iaitu keperbagaian etnik di sana. Yang dapat kita lihat. Antaranya yang kaum Iban, Bidayo, etnik Murut dan sebagainya. Selain pada itu juga, tempat-tempat yang menarik di sana iaitu Gua Niah, kampung budaya iaitu di Kuching dan sempadan Indonesia di Sarikit. Sekejap, sebelum tu, tadi kita pasal kepelbagaian kaum kan? Apa yang unik kepelbagaian kaum tu? Yang unik kepelbagaian kaum di sana ialah... Yang menghairankan saya! Iaitu... Yang menghairankan saya! Yang menghairankan saya... Tentang kepelbagaian etnik kaum di sana adalah... Adalah... terdapat 40 ataupun 30 etnik berbanding di negeri-negeri lain. Saya tak pernah melihat sebegitu ramai, orang yang berlainan di negeri Sarawak. Seperti di negeri Sarawak. Selain pada itu juga, antara makanan-makanan yang ini nombor 2 ke 3 ni? Yang tadi nombor 2, yang tempat tu nombor 2. Wah, 2. Perkara kedua, tempat-tempat yang menarik di sana adalah seperti Gua Niah di Miri dan waterfront di Sarawak, di Kuching Sarawak. Dan perkara yang paling ajaib tentang Gua Niah adalah perkara yang paling ajaib di Gua Niah adalah tempat yang penuh dengan tai. Tai kelawar. Cintalah. Tempat tersebut juga sarang bermulanya kisah-kisah zaman bermulanya manusia. Ya. Zaman-zaman patriotik. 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 Di sana tempat asal dia. Tempat asal nenek moyang kita. Selain pada itu juga kita lihat dari sudut Pelajar
Dari sudut pelancongan. Perkara ketiga. Perkara ketiga, jika kita lihat di sana dari segi pelancongan, ramai pelancong-pelancong daripada ramai pelancong-pelancong asing melawat di Kuching ataupun di Sarawak. Kita lihat tempat-tempat yang menarik lah. Sedikit sebanyak dapat meningkatkan ekonomi di negeri tersebut. Saya begitu hairan sekali. Kerana begitu ramai pelancong asing. Pelancong asing di Sarawak. Saya tak pernah melihat. Begitu ramai pelancong asing. Pelancong asing di yang datang di negeri Sarawak. Di tempat-tempat lain. Itulah maka berakhirlah perkongsian saya pada petang ini. Petang pagi. Pada pagi ini dapat dikongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Saya menyeru tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sekiranya tuan-tuan dan puan-puan sekalian ada masa, mempunyai masa yang terluang, pergilah melancong di negeri Sarawak dan Saya amat memberi saranan kepada tuan-tuan dan puan-puan Untuk melawat Sarawak. Kali ini Jangan pergi ke Korea. Jangan pergi ke Bangladesh dan menyahut suruhan cuti-cuti Malaysia. Dan saya pasti Dan jamin anda akan amat berpuas hati sekiranya tuan-tuan dan puan-puan melancun di Malaysia. Allah, Kuching Sarawak. Kuching Sarawak. Sekian, terima kasih. Terima kasih. Okay. Tunggu.